zone zero loss. Lepas tu tahun ini baru setengah tahun, maknanya dia ada lagi setengah tahun untuk melakukan perjalanan. Mungkin mencapai pada 5,000 pada third quarter, kan? Ujung third quarter ni, quarter 3, end of quarter 3. Mungkin sampai situ. Tapi apa yang harus kita lakukan sekarang, kita balik pada analisa-analisa kita daripada time frame kecil di mana untuk mencari kesempatan daripada pergerakan kekuatan kenaikan gold ni adalah pada time frame kecil yang membentuk struktur lengkap macam ni. Sekarang 4 jam buat struktur lengkap, continue momentum, dah jalan zone zero loss baru pada 4 jam. Ini baru seminggu. Maknanya 4 jam sekarang jalan dengan zone zero loss buy. Baru 1 minggu. Maknanya minimum zone zero loss kalau 4 jam tu adalah 2 minggu. So maknanya kita ada berpeluang lagi minggu depan ni mencari lagi adakah dia melakukan momentum dulu baru kita mencari re-entry, ataupun yang berani dulu dia turun buat re-entry kau buy. Kalau kau tak, mungkin terlepas ataupun mungkin kita float. Itu je. Saya lebih suka kalau kata nak buy mengikut zone-zone zero loss ni adalah biarlah dia membentuk signal dulu. Signal kekuatan dia. Dari momentum, selepas momentum dia akan mencari re-entry, kita carilah re-entry pada 4 jam. Ataupun kalau 1 jam ni membentuk momentum, dia dalam keadaan sekarang ni adalah keadaan mendatar. So, mari kita tengok kat sini. Apa yang berlaku pada low BB pada 1 jam? Adakah dia akan melakukan re-entry pada 4 jam? So, kita balik pada 4 jam. Adakah di tempat 4 jam ni? Kemungkinan dia akan melakukan re-entry pada 4 jam. Sebab 4 jam ni kenaikan dia semua belum lagi mencecah pada MA5 low dan dia terus ada lonjakan-lonjakan kenaikan. So dari sudut sekarang ada momentum, ada extreme, ada MHB. MHB baru melakukan reverse candle dan retest candle. Kemungkinan retest candle ni akan membawa next candle mencari re-entry 4 jam. Di situ kita boleh buy balik kerana daily ini adalah momentum. Okey, maknanya kalau re-entry 4 jam maknanya shadow untuk daily minggu depan, hari Isnin ni. So di 1 jam maknanya dia akan melakukan extreme. So kalau nak buy ketika re-entry buy di 4 jam tu, kalau kita nak buy ketika re-entry buy 4 jam tu, kalau boleh kita tunggu pada 1 jam ni dia melakukan extreme buy dulu. Biar jadi structure yang solid. Tapi dalam keadaan sekarang ni, kalau kata 4 jam ni, dia melakukan pada re-entry pada MA5 10 di 4 jam ni, kan? Tetapi di 1 jam ni, tidak melakukan candle arah kukuh ataupun rejection, dia masih maintain pada re-entry buy di pertemuan 3 di 1 jam ni. So maknanya di situ boleh ambil kesempatan untuk buy. So maknanya jarak antara top mid BB dengan low BB ni masih kalau ada akaun-akaun tertentu tu boleh lagi, maknanya 100 pip, 100 lebih dari 140 pip. Tu besar tu kalau 140 pip gold ni. Kalau akaun kecil memang tak boleh menampung. So maknanya kita tunggulah macam mana. Adakah 4 jam ni sampai pada MA5 dan 1 jam ni masih maintain pada re-entry. So di situ kekuatan dua time frame membentuk satu setup. So maknanya 4 jam membentuk re-entry, 1 jam juga membentuk re-entry. So kekuatan untuk kenaikan tu dia lain macam sikit lah. Tetapi apa yang kita tengok, kita nunggu dulu 4 jam tu sampai pada MA5 ataupun tak. Kalau kata dia belum sampai lagi, 1 jam masih maintain daripada MB510 dan BB di 1 jam, jangan cuba-cuba lagi. Kalau dia dah sampai dulu, baru pergi kepada 1 hour tu. Kalau berada di 1 hour, MB510 dan BB, tapi 4 jam ni masih